Hello, hai, selamat berjumpa lagi bersama Kak Sofia Sarawak di dalam video kita kali ini. Dah ke ada mak kita guys, nanti kita tanya sedikit resepi dengan dia. Kalau dia masak jujur pisang memang sangat sedap. Ini resepi dia lah nih. Oke, di sini akak memerlukan tepung gandum dengan pisang, tepung cucur pisang Arabi. Oke, tak banyak, akak tak nak pakai 100% tepung Arabi itu guys. Akak suka campurkan dia dengan tepung gandum sebab mak selalu buat macam tu. Sebiji telur ini telur yang agak kecil. Saya rasa telur ini adalah grade yang terkecil sekali. Kalau cukup sedikit ni mak. Tepuk gandum dulu kita punya telur ni. Begini guys. Okey. Bolehlah biji cair saja untuk sendiri makan. Simpankan dengan cucur tepung Arabi. Berdebu-debu guys dunia ni, kerana tepung ni berdebu-debu. Simpan pula dengan tepung gandum kita. Kalau rasa telur satu biji tak cukup, tambahlah guys. Saya ambil air dulu guys, tak ada air, lupa pula kak tambahkan air di sini. Sementara itu di belakang kita sudah siapkan kuali. Kita boleh panaskan kuali dulu sebab menunggu minyak tu panas agak lama kan. Ini untuk memudahkan kerja kita biar ia cepat berlaku. Kita panaskan minyak sambil kita buat tepung resipi itu. Air macam tu deh guys. Saya ambil air dulu guys. Hendak mati di ujung kuku. Saya gunakan air pipe biasa saja. Nanti pun dimasak juga tak apa. Saya tidak menggunakan tepung beras sebab tidak ada tepung beras. Sebab saya ada tengok orang buat mereka guna tepung beras. Janganlah ikut saya kak ni. Saya akan cincai saja. Penting cucur pisang tu menjadi. Masukkanlah air. Nampaknya saya guna 1 gelas air guys. Nanti kita tambahkan tepungnya. Ya, gitu. Ini akan digunakan untuk minum pada petang ini. Sebenarnya tadi akak ada idea juga nak buat donat, nak buat kue gelang. Kalau di sini orang panggil kue gelang, yang sebenarnya adalah donat. Tapi bila tengok kan akak ada pisang, tadi akak beli pisang ni kan. Oh lancai, lancai, lain gate kita sebut tadi. Sitik dah, muka sebut betul. Pisang ni agak besar guys, itulah. Ini agak-agak semua nih. Jangan serius sangat, ini agak-agak. Tapi kalau kita nak jual dengan orang ya, yang berniaga tu jangan agak-agak ya. Ingatlah selalu resepi kita. Takut nanti hari ini lain rasa, hari esok lain juga rasanya. Jadi saya suka cubit garam di dalam ni. Oke, simpan garam je. Tambahkan air lagi. Masih memerlukan air, tambah saja. Oh lapu. Tak ada. Belum jadinya. Buka gig ya. Nama sekali. Oke, tengok tu minyak dah panas di belakang tu. Nanti kita boleh kecilkan api itu. Kenapa saya tak simpan gula ya guys? Boleh juga saya simpan sedikit gula. Simpan gula guys. Simpan gula, simpan. Oh, jangan banyak. Oke, sedikit gula. Manalah tahu dia boleh menjadi semakin sedap. Sudah panjang-panjang guys. Ini macam kita perlu tambah apa nih? Oh macam okey. Cukuplah nih. Cukuplah guys, sudahlah tu. Oke, sekarang kita nak belahkan pisang pula. Kita akan masukkan pisang ke sana. Kita belah macam ni guys.
Tengok cantik pisang nih guys, tengok cantik. Kalau pisangnya macam ni cukup masak, cukup matang, cucurnya akan jadi lebih sedap ya. Kadang-kadang rahasianya adalah pada pisang tersebut. Kalau pisang tuh tak cukup matang dan masih mentah dan tidak berapa besar seperti ini, rasa pisang itu sendiri dah tak berapa sedap ya. Jadi pisang nih memang sesuai kalau ianya sudah nampak kekuningan, masak dalam 1-2 biji baru diambil dari pokok. Kita buat besar aja lah, tak apa. Ini banyak. Saya potong begini saja guys, untuk memudahkan kita menggigitnya nanti. Tengok kuali akak dah panas. Kecilkan api ini. Kita kecilkan api. Kalau kita tunggu minyak tuh lama, dia nak masak, nak panas kayak lama. Jadi sementara kita belah-belah nih, minyak tuh sudahlah dipanaskan di belakang sana. Oke, jeruk merah saya boleh datang ke sini nih rupanya guys. Tengok nah. Oke. One go lihat mai. One go pun boleh juga video kita nih. Hari ini kita ada jeruk merah kita yang pegang. Kita dah padamkan api sebab rasa-rasa sudah kuali ini. Padam dulu api, masukkan minyak, masak salah. Masukkan kita punya. Oh, saya tak simpan kunyit untuk menguningkan tepung guys. Kalau korang simpan kunyit, kuning lagi tepung kamu. Ini tidak guys, lupa. Kita nak ia kuning, kita simpan kunyit. Kalau nak ia berwarna kunyit. Yes. Nah, tengok cepat matang, api jangan kuat sangat guys. Ini dia panas minyak nih, jadi dia cepat kuning. Sebenarnya dalam tu belum masak sangat, jadi saya slowkan api sekarang. Sekarang api sudah dikecilkan dan ia akan mengambil masa yang agak lama untuk masak ya. Tak payah masak cepat-cepat benda kalau dia terlampau cepat masak, dia belum masak di dalam, belum matang di dalam tu. Kita nak buah pisang kita ni rasa lembut, terkena minyak, itu yang rasa mantap. Wow, cantik. Pisang ni seperti yang Kak kata tadi, masaknya cukup, matangnya sudah cukup di pokok. Jadi rasanya nanti pasti sedap. Ia dibandingkan dengan pisang yang diambil ketika ia masih muda, dimasak cucur, tidak berapa sedap guys. Percayalah cakap Kak. Api padam. Api padam kah? Kamera. Oh, pucat. Oh, api ni kita cuci padam pula api ni guys. Bukan slow lagi, terpadam apinya guys. Kita tunggu sampai esok kita akan masak pisang kita ni. Oke, sekarang saya ambil pinggan, sediakan tisu di dalam pinggan. Sorry. Peluh saya guys. Ini saya sedang membuatnya dalam pukul 2 petang. Tutuplah peluh. Oke, fokus sekejap. Oke, tipsnya untuk tahu pisang itu sudah matang dan cukup, sudah pastinya kita dapat tengok dari sini ya. Dengan bersegi-seginya, dengan besarnya yang sudah cukup. Daripada yang kecil itu memang isinya tidak kental ya. Kalau yang ini kental isinya, itu bermakna pisang itu sudah cukup tua. Disitulah tipsnya sedap sebuah cucur, sesuatu cucur, sebiji cucur. Oke. Disitulah rahasia sedapnya juga cucur tuh. Oke, kita tunggu nih. Lepas nih kita akan makan cucur dan minum kopi pada pukul 3 petang. Oke guys, tengok tuh sudah matang kita punya cucur. Wah, agak besar guys. Saya rasa saya perlu belah 3. Jadi yang second trip ni saya belah 3. Jadi yang trip pertama tu masih juga dari sana, mereka dibelah 2 saja dan besar sekali. Apinya
apinya kecilkan sekali lagi api, jangan besar sangat, nanti dia masak terkejut. Kita gunakan ia masak slow and steady, itu yang membuatkan ianya rasa jujur. Sudah lama juga saya tidak menjujur nih guys, sebab saya kalau tak jumpa pisang yang betul-betul cantik seperti yang saya inginkan, saya tak nak beli. Itulah tadi rahasianya adalah pisang juga, kalau ia tidak itu kan tidak sedap jujurnya guys, jadi rugi juga membelinya kan. Jadi saya terjumpa jujur nih pisang nih sangat cantik dengan banyak-banyak tuh, semua yang saya beli itu tadi harga RM9. Nanti kita rasa apa rasa pisang jujur yang harga RM9 yang dibuat sendiri di rumah Anda. Nama kakak deh mak. Tengok nih, mak kita buat apa nih? Tengok nih, ada mak kita di sini guys. Ini tangguh. Kena orang nama tuh mak? Ambil gambar ikan. Kena orang tangguh ikan guys. Ikan belakang ya. Oh di belakang tuh kami ada kolam kecil, ada ikan puyuh, ada ikan merah di sana. Neneknya nak menangguk ikan tuh. Berkenimpak kita ikan apa? Ikan semati. Yang mati itu ada juga yang mati, kita perlu buang itu. Kita perlukan penangguk ini. Itu yang nenek dia buat. Ada tangguk kalau saya buat ini ada tangguk buat itu. Ada seekor mati guys. Oke, cepat juga sebab kuali dah cukup panas. Ini seperti yang kita tahu, ini adalah kuali legend kita yang dia digunakan menggoreng cucur. Memang cantik kuali ini guys, dia tak akan lekat ya. Dengan kepanasan yang cukup itu. Mantap. Ada sedikit minyak yang mempercik, masih tidak kena muka. Tengok nenek dia sedang bermanja dengan kucing yang bernama Hitam. Oke guys, kita jumpa lagi lepas ya akak buat air kopi dan akak akan nyangkung kamu minum. Pisang emas bawa berlayar, masak sebiji di dalam kuali. Hutang emas boleh dibayar, hutanglah budi dibawa mati. Tengok tuh guys, akak dah masak banyak guys, dan ini untuk esok ataupun lusa kita akan masak lagi pisang untuk dijadikan cucur. Ini semangkuk sebab akak ada anak-anak yang memang semuanya suka makan cucur pisang. Di sini akak sediakan air Nescafe, susu di sana. Akak nak cubalah makan dengan sos cili. Okey, apa kata kita mulakan dan merasa pisang kita tadi beri akak kata sedap ya. Manalah tahu tak sedap guys. Okey, kita ambil yang ni menjadi mangsa yang pertama untuk dimakan. Isinya sangat padat seperti yang saya kata tadi, dicolekkan dengan sedikit sos cili. Bismillahirrahmanirrahim. Tak payah sos cili lah. Dia lebih sesuai tanpa sos cili rasanya. Seperti yang akak kata, betul juga pisang itu yang mempengaruhi rasa cucur tuh. Sebab bahan utama adalah pisang, yang keduanya tepung itu digunakan untuk membalutnya sahaja. Kalau pisang ini sedap, sedaplah cucur itu. Kalau di Sarawak dinamakan dengan cucur pisang kapok. Ia memang sejenis pisang yang sesuai dijadikan cucur. Kalau pisang lain kita jadikan cucur, ia akan mengeluarkan getah sampai kuali kita penuh dengan getah minyaknya kan. Yang pisang ini ia tidak mengeluarkan getah, sebab itu ia sesuai digoreng. Boleh tahan rasanya, manis dan sedikit masam, sedikit lah. Ia tidak begitu masam, sedikit. Begitulah cara akak buat cucur pisang guys. Akak tak simpan tepung beras. Nantilah akak nak cuba simpan tepung beras, tepung berau. Ini dia kopi akak Nescafe yang masih panas-panas. Mana akak dah minum, berasa-rasa lagi nih. Kau kurang manis tapi kau
Oke, sambil kami makan nih, nanti kami nak menonton movie, mencari movie ini di Netflix. Sampai di sini saja video kita hari ini guys. Kalau korang baru sampai di channel Kak, selamat datang, terima kasih. Jangan lupa tekan button subscribe kan, seandainya anda suka. Akak sangat menghargainya. Kalau suka video akak, tekanlah like. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Sampai kita jumpa lagi guys. Salam sayang dari Kak Sofia Sarawak. Bye bye.